Bantuan pasca banjir kepada penduduk yang terjejas di Yan Mula diterima daripada pelbagai pihak. Selain bantuan daripada agensi kerajaan, turut memberi bantuan sebuah syarikat korporat dengan menyediakan loji rawatan air mentah mudah alih. Kemudahan tersebut mampu membekalkan air bersih kepada 4,000 hingga 5,000 penduduk. Menurut Pengurus Besar Kanan Ranhil Utilities Berhad Muhammad Faisal Aliar, loji rawatan air mudah alih tersebut ditempatkan di pusat rekreasi Titi Hayun. Ia mampu memproses 120,000 liter air sehari dan mula beroperasi semalam. Selain mendapat kerjasama kerajaan negeri, pengambilan air mentah tersebut mendapat kelulusan Jabatan Kesihatan Negeri Kedah. Kami bersama Yang Berhormat YB Suraya selaku Esko Air Negeri Kedah telah berbincang dan membuat kerjasama antara pihak Ranhil Utilities Berhad dengan SADA Syarikat Air Kedah. Jadi kami akan memproses air sungai di Titi Ayun ini dan akan menyerahkan air ini kepada pihak SADA untuk mengagihkan kepada penduduk-penduduk yang terlibat.